Oke, Assalamualaikum dan selamat pagi. Ini ialah GB Scale of One, ialah GB terbaik. Dan kali terakhir di GB bertugas di Scale of One. Dia sekarang tengah masuk ke bilik pejabat beliau. Oke, kita tengok keadaan GB di dalam. Sorry. Oke, ini ialah pejabat beliau. Dia ialah GB yang berdedikasi, cemerlang, tegas dengan kerjanya. Oke, inilah suasana dalam pejabat beliau. Selamat tinggal stafku yang paling diingati. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Dan staf skill tetap dalam kenangan GB selamanya. Oke, baik.
Kirimkan kabarku bila suatu hari Jadi anak saya yang pada tahun 1 belajar dari nama supaya jadi orang pintar, pintar. Betul? Jadi pagi ini tidak ada yang di bawah, hanya plastik sebagai kenang-kenangan, boleh dimakan sama boleh halal. Oke, jadi rasanya itu saja. Semoga akan belajar dengan sungguh-sungguh. Jadi ini kami update dua, oke? Jangan lupa cakap terima kasih ya. Please say thank you. Ah. Dari sini lah. Oh, dari tepi lah. Ini sebiasa dengan video aku. Mulai rumah takut. Di pulang rumah takut. Steady kau GB. Cakaplah thank you. Please say thank you. Itu ada lagi satu. Di belas tangan, saya nampak. Ini tidak hadir. Ya, ada satu orang tidak hadir. Ya. Ramai yang selalu datang lah. Ya. Muhammad udah Ramadannya. Oke, ngam-ngam ada dua. Berusir kan, guru dajasnya kan di berusir? Iya. Oke, makasih ya Tri. Satu-satu, Bah, satu-satu. Cikgu Rasmun ambil gambar lah sambil video. Makasih. Madap saya. Sebelah sini ambil gambar. Duh. Mana tadi yang dulu tuh, Mbak? Oke, sudah. Oke, pakai ceko. Ah. Terlupa. Oke. Imat dia ada gambar tuh, Mat? Mat. Boleh Siapa lagi? ulang satu kali, Mat? Tengok. Siapa nih? Silakan tuh. Silakan belakang Kila. Masuklah. Kasih dekat, kasih bagilah adik atau Mat. Bagi dengan lukisan, Mat. Semuanya lah tahun 6 karena kelas ini adalah kelas Idul Judi dari Pak. Kan umur lagi sekali. Oke, pagi-pagi ini kita ada hadiah yang untuk kamu cuma dia ada bagi sediakan cupcake saja untuk kamu makan semasa rehat. Oke, beli dari sekarang. Pegang. Oke, sampai ngomong gua para anak-anak murid yang bijak-bijak. Yang paling bijak-bijak semuanya. Kenapa saya tidak sampai ngomong sampai selesai ya? Terima kasih, Bibi.
Siapa wakil kamu? Dia ada janji dulu kan. Kelas yang menjadi juga di sepanjang tahun. Saya akan bagi satu hadiah pertama untuk kelas kan. Jadi hari ini saya minta ketua kelas datang. Mari. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Nyatanya diriku kadang buatmu marah, namun segala maaf kau berikan. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Nyatanya diriku kadang buatmu marah, namun segala maaf kau berikan. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Izinkan aku pergi, apalagi engkau tangisi. Semoga penggantiku dapat lebih mengerti hatimu. Memang berat ku rasa meninggalkan kasih yang ku cinta. Namun bagaimana semuanya harus ku jalani. Selamat tinggal, ku doakan Thank you. hanya pesanku, jangan lupa
hadiah untuk Jibi. suatu hari dia kecewa di hati. Jarang mau bagi hadiah lagi Jibi. Jarang mau bagi hadiah. Ini takkan rela menjalani hidup menderita. Sayang, walau kebersamaan kita hanya sesaat, namun kau tetap bagian dari jiwaku. Ku iringi kepergian dengan ikhlas hati. Semoga kelak kita dapat bersatu lagi. Selamat tinggal, ku doakan kau selalu bahagia. Hanya pesanku, jangan lupa kirimkan kabarmu bila suatu hari dia membuat kecewa di hati. Bagian ini takkan rela mendengar hidup menderita. Selamat tinggal kasih. Selamat jalan sayang. muslimah yang disediakan oleh Jutaan Kuasa Majelis pada petang ini. Jadi kita bacakan doa makan ya. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Dipersilakan untuk menjamu sendiri yang disediakan. Silakan. Sama ya, Pak. Video 1, 2, 3. Balik lagi wajah kamu. Coba. Sejak sebelum dia, tidak kita kasih yang Pada hari ini tanggal 12 bulan, silakan Tuan. Di mana beliau ini sejak lagi nanti kita akan tabalkan
bukan pertemuan semula, tapi nostalgia lama akan merungkai sekali lagi kenangan di masa lalu. Sesungguhnya guru besar ini membawa gelaran Tuanku Sultan Mansur Shah, Sultan Negeri Melaka. Jadi dengan itu majelis dengan hormatnya menjemput mempersilakan YDP PIPG Encik Awang Masri bin Haji Daud untuk menyempurnakan pemakaian dasar kenangan nostalgia buat GB tersayang pada petang. Oke, sungguh sigap Sultan Mansur Shah berduduk ataupun menginap di Istana Skill Sekolah Kebangsaan Labuan. Bismillahirrahmanirrahim. Pembuka kata bunga rampai kami taburkan, meraihkan majlis teramat istimewa. Mohon majlis dimulakan. Yang berbahagia Encik Muhammad Fazli Haji Abdul Ozan, Pegawai Pendidikan Daerah Petambur. Yang dihormati Tuan Makilau, hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Welcome dan selamat datang diucapkan ke Majelis Sanjungan Budi Lambayan Bekasi 12 April 2021 khas dan istimewa buat Tuan Hasan William, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Labuan yang kita raihkan pada petang ini. Jawatan kuasa majelis juga merakamkan jutaan terima kasih di atas kesudian Tuan PPD melakukan masa bagi menyerikan lagi majelis kita pada petang ini. Amin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa kedua ibu bapak kami, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Selawat dan salam ke cucu besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Fattah ya Alim, berkatilah majlis kami ini, yakni majlis persaraan jasa budi kenang ataupun sanjungan budi lambayan kasih buat khas Guru Besar Skill Tuan Hasan bin Lian. Mudah-mudahan majlis ini berjalan dengan baik dan selamat. Allahumma innaka afuwwun karim wa tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya Allah. Mudah-mudahan majlis yang penuh bermakna lagi bilang pada petang ini selamat kita jalankan sehingga selesai. Sesungguhnya untuk menghadapi hari-hari yang seumpama ini bukanlah senang. Dan kalau boleh, kalau ikutkan hati kami, hati guru-guru kami, hati EKP dan juga hati staf sekolah, sama ada dari swasta dan sebagainya, tidak mau guru besar yang ada di atas ini becek. Itulah yang lahir dari hati kami. Tapi apa boleh buat, kenyataan terpaksa kami terima. Hakikat terpaksa kami hadapi di mana? Kami terpaksa menghadapi keadaan ini untuk berpisah dengan guru besar yang amat kami kasih ini. Dan di samping itu, kami juga amat mengharapkan supaya bila mana kami kehilangan guru yang disifatkan sebagai seorang guru yang amat berdikasi, yang amat bekerja keras,
yang amat penyayang kepada semua stafnya akan diganti dengan guru yang seumpama itu juga. Itulah harapan kami. Baik, terima kasih kepada Tuan PPD, terima kasih kepada Tuan Mukilau, Tuan Ruslan, Tuan Hasan dan juga Tuan Masri atas kehadiran pada hari ini. Baik. Minta maaf Tuan, sebenarnya saya hampir tidak tercakap. Ya, oke. Sebenarnya saya mohon supaya rakan-rakan semua Tuan pegawai memahami perasaan sebenarnya saya. Baik, terima kasih Tuan. Terima kasih. Saya sudahi ya. Sebenarnya perjuangan kami selama 7 tahun dengan guru besar ini bukanlah senang. Terlalu banyak onak dan duri, terlalu banyak cabaran yang terpaksa kami hadapi. Tapi alhamdulillah dengan berkat kesabaran dan juga berkat kesetiaan guru-guru untuk menolong kami, akhirnya kami berjaya. Semua itu dibuktikan dengan kejayaan kami pada beberapa tahun lalu dan juga tahun-tahun sebelum ini dengan prestasi cemerlang yang diberikan oleh pemerintah. Dan itu semua bukanlah senang dicapai dan tidak akan berjaya kita tanpa adanya seorang guru besar yang cemerlang, seorang guru besar yang gigih berusaha, dan juga seorang guru besar yang memberikan dedikasi dan tidak kurang juga kepada guru-guru yang setia untuk membantu guru besar. Terima kasih semuanya, terima kasih kerana sudi mendengar walaupun saya sebenarnya dalam keadaan bergegar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, itu dengan ucapan penolong kanan pentadbiran, orang kuat pentadbirannya, skill, di mana walaupun tidak terucap oleh beliau, kita tahu sudah benar riak muka dia menyampaikan ucapan itu. Makasih kepada penolong kanan pentadbiran, Encik Masral Agoman, Tuan Hasan Miliat, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Labuan. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita persilakan yang berusaha Encik Masri, Awang Masri bin Haji Daud, yang dimotor PBGSK Labuan untuk menyampaikan ucapan. Majlis mempersilakan. Yang bernama Tuan Hasan Liat yang telah berkhidmat SK Labuan ini semenjak tahun 2014, bermakna 7 tahun beliau telah mencurahkan bakti, mencurahkan buah pikiran, tenaga untuk memastikan SK Labuan ini berada di tempat yang selayaknya. Alhamdulillah, di saat-saat akhir beliau melangkah pergi meninggalkan perkhidmatan sebagai seorang pendidik. Kalau dulu SK Labuan ini bukan juga saya katakan teruk ataupun tidak boleh dibanggakan, tetapi pada masa itu bolehlah kita katakan belum ada kepuasan untuk kita melihat SK Labuan ini berada di tempat yang selayaknya. Tapi alhamdulillah dengan kerja keras beliau dan dibantu oleh guru-guru yang berdedikasi dan dibantu oleh ibu bapa dan dibantu oleh setiap pihak yang terlibat, sama ada secara langsung ataupun tidak. Dan alhamdulillah pada hari ini, inilah SK Labuan yang Anda lihat sekarang. Dan saya mohon, berilah tepukan di atas apa yang kita capai berikan. Sebenarnya perpisahan ataupun pemergian Tuan Hasan Liat
dalam arena pendidikan ini begitu amat terasa. Kami yang berada di Sekolah Labuan ini, terutama para ibu bapa, karena saya tidak katakan guru besar sebelum ini tidak buat kerja, mereka buat kerja juga, tetapi kesenimbungan yang telah dilanjutkan oleh guru besar Tuan Hasan ini telah melakukan satu anjakan yang begitu getara, sehingga kan orang bilang para ibu bapa macam apa, bolehlah dikatakan tidak mau berenggang dengan sekolah. Kalau dulu mungkin ibu bapa sekadar antar anak balik, tapi sepanjang penglibatan guru besar berada di Sekolah Labuan ini, kita lihat dengan ketara para ibu bapa menunjukkan komitmen untuk bersama sekolah, untuk sama-sama membantu untuk menaikkan Sekolah Labuan ini ke tempat yang selayaknya. Jadi pemergian beliau dalam arena pendidikan satu kehilangan yang besar. Terlalu sayu, terlalu berat hati untuk melepaskan beliau. Tapi nak buat macam mana? Dah sampai, orang kata dah sampai tempohnya. Sama dia mau tidak mau, dia kena melangkah pergi dan menjalani kehidupan seperti orang awam biasa, walaupun hati dan jiwa raganya masih berada di sekolah. Dan saya mewakili ibu bapa merakamkan jutaan terima kasih di atas pengorbanan, di atas komitmen, sama ada dari segi wang ringgit, sama ada daripada buah pikiran, sama ada daripada gerak kerja. Walaupun mungkin beliau ini belum pernah dianugerahkan dalam sektor pendidikan sebagai guru besar cemerlang, tetapi di sini saya sebagai YDP mewakili ibu bapa Sekolah Labuan menganugerahkan Hasaniyah sebagai guru besar cemerlang Sekolah Labuan. Jadi itu saya tidak mau bercakap panjang, sebab sebenarnya saya pun beremosi, sebab gandingan antara saya dengan guru besar ini ibaratnya kalau diumpamakan sebagai satu pasukan bola sepak ataupun diumpamakan sebagai pasukan takraw. Kalau saya angkat, dia pukul. Kalau dia angkat, saya pukul. Jadi itu kita akan dapat poin. Itu sebenarnya yang berlaku di sini. Dan tidak lupa juga kejayaan ataupun apa yang kita capai ini dibantu oleh guru-guru, terutama PK dan guru-guru yang ada di sini, dan juga tenaga kerja yang bukan pengajar dan semua pihak yang pada Tuan Hasaniyah. Bertanjak Tuan di singgah sana, duduk umpama lagak sang raja, biar jasad berkalang tanah, jasamu Tuan dikenang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih. Itulah dia tuan-tuan orang kuat PIBG Sekolah Kebangsaan Labuan. Terlalu banyak kenangan nostalgia bersama yang berbesar cemerlang ini, di mana kami pernah cakna ke kampung-kampung, belum masuk semata-mata untuk meningkatkan prestasi anak-anak kita di sekolah ini. Itulah dia orang kuat PIBG Inci Awang Masri bin Ajidor. Bukan sekali lagi kepada YDP kita. Guru besar hebat di Kota Blut, antara yang hebat kita sebut. Dan ini bukan saya cakap. Ini dikerah oleh yang berhormat Datuk Sri Panglima Hasan. Semasa berkunjung hormat berbincang di lewat saya, bulan lepas kami bincang suatu nikah, disebut dua sekolah disebut tadi, betul-betul kesukaan yang saya nampak memang ada perubahan yang nampak, antaranya Sekolah Labuan. Dan pesanan di SSK pastikan dulu siapa yang berganti di sana tu mesti setanding dengan GP yang akan bertukar yang besar ini.
Jadi itu cabaran kami untuk memastikan pemimpin yang akan mengganti ini yang setanding. Bukan senang kami mesyuarat, kita kapal awal dengan mesyuarat dalam DPPD. Dia bilang cakap ini, bukan sedang mencari pengganti. So benchmarknya sangat tinggi. Bukan senang. So kita memastikan pemimpin yang akan mengganti ini akan dapat membawa SK Labuan lebih cemerlang, akan dapat membawa bersama bapa, bersama anak, bersama guru-guru, bersama masyarakat. Sekiranya Cibasan telah bawa, Cibasan telah set dengan target dengan penanda aras dengan benchmark terjadi itu. So orang mau tidak mau GB sampai sini mestilah paling kurang mencapai tahap minimum itu, tahap 3 PBD lah. Paling kurang itu, mesti dicapai itu. Kalau tidak, dia akan dibanding, dicakap di macam-macam. Itulah cabaran sebagai guru besar di sini nanti. Tapi saya yakin cara kita latih ke GB ke sekolah ini, insyaAllah akan membawa sekolah ini yang bersama seperjuangan kecerdasan. Dan saya nampak GB yang kita calonkan ini adalah yang bekerja keras lah. Dan saya berpandangan bahwa sekolah ini telah jadi satu permata yang berkilau-kilauan. Dulu saya ingat mulai salah satu pejabat pada tahun 2003 sebagai pegawai bahasa. SK Labuan ini adalah sekolah-sekolah yang kalau orang sebut SK Labuan ini kan, dia akan tanya SPR, sekolah yang bersejarah rendah. Nah, inilah SK Labuan. Dan orang tidak kenal SK Labuan ini sebenarnya. Tapi selepas saya keluar kerja masuk balik dari JP datang sini, dan saya nampak pada tahun 2014 saya masuk Cibasan di sini, saya nampak ada perubahan-perubahan yang amat hebat. Dan saya memang kalau saya sekolah saya tidak beritahu saya sekolah, dan saya akan datang mengejut. Dan bila saya datang mengejut, saya kagum dengan apa yang dilakukan di SK Labuan. Apa yang dilakukan di SK Labuan itulah idealnya satu sekolah. Itulah idealnya satu orang bilang aktivitas sekolah itulah sebagai sekolah. Yang bapak datang menyokong memberi program di mana guru besar bersama melaksanakan aktiviti, anak-anak pembelajaran yang sistematik, guru-guru bersemangat, komited membantu anak-anak, dan sekolah sentiasa ada penambahkan. Sekali saya datang ada penambahkan, sekali saya datang ada satu yang baru, ada suatu perkara yang diperkenalkan dengan tujuan menambah kemenjadian anak kita dan guru-guru kita. So tanya. Terima kasih Cibasan kerana sudi berkhidmat di Kota Perth. Kadang-kadang kita lupa kan, oleh kerana terlampau Cibasan itu terlampau hebat, kita lupa dari orang Kota Perth. Kan? Kira orang pikir Cibasan Kota Perth, tapi tidak. Tetapi kita bukan tengok masalah itu. Yang kita lihat adalah sumbangan. Kan macam mana Cibasan bawa SK Labuan, sebelumnya SK Kukut. Itu mungkin satu cabaran besar bagi Cibasan dan SK Kukut. Sebab saya ingat dulu masa saya orang pegawai dulu sudah Cibasan masuk SK Kukut ni, saya pernah melawat sekali SK Kukut ni. Bila saya melawat, saya masuk sekolah tu first time lah, masa tahun 2004 macam gitulah. Jadi driver saya masa tu Jamil, dia bersarang kita, bawa saya dengan kereta Isuzu tu. Bilang, tuan kita pergi Kukut sekejap, saya mau tengok. Pergilah kami. Bila masuk sana, bila masuk jalan tu, saya bilang, Tuan Jamil, adakah sekolah di sini? Saya tanya soalan itu. Jauh lagi kah? Tidak Tuan dekat sini, tapi dengan keadaan suasana hutan yang besar, rumput yang panjang, saya bilang, adakah sekolah ni? Bila masuk sana, masa itu sekolah memang berubah. Kita apa? Murid ketaburan, guru hilang, keadaan suasana sekolah tidak menentu. Dan bila saya berpindah ke JP pada 2006, saya dengar pada masa itu memang ada orang-orang penduduk kampung mau buat demonstrasi saja. Macam marah sebab tidak dilayan, tidak diberi perhatian di sekolah itu. Dan ada orang-orang yang sekolah itu ditutup. Tapi bila Cibasan masuk ke guru besar, semua perkara itu hilang. Semua perkara negatif ini berubah. Ulu Kukut satu sekolah yang terkenal. SK Ulu, UK aja. Kan dulu Ulu kan, walaupun Ulu tapi standar dia yang UK. Cibasan telah membawa itu. Masyarakat telah berubah, telah menerima. Ulu Kukut itu satu sekolah yang sekolah tarikan. Guru-guru pun mula datang ke sekolah.
Sebab kepimpinan yang ada. Kan kalau kita tengok ikan teman-teman, kalau kita beli ikan, kita tengok di mana? Kepala kan. Kita tengok kepala ikan kan. Mau tengok fresh atau tidak, kita tengok ikon. So begitu juga dengan kepimpinan. Kita nak tengok kepala dulu. Apapun organisasi kita tengok kepala dia dulu. Kalau kita tengok, oh ini fresh, tahulah. Tapi kalau kita buka kepala dia, tahulah sudah kan macam mana. So itulah yang saya lihat gambaran Cikgu Hasan sebagai GB yang telah membuat perubahan. Sebenarnya kalau mungkinlah seorang GB yang sekadar menjadi GB, belum ikut tu mungkin akan jadi begitu-gitu kan. Tapi walaupun cabaran dia tu, Cikgu Hasan semua menerima cabaran sebagai GB di sekolah yang mencabar dan merubah sekolah itu jadi sekolah yang cemerlang. Dan akhirnya sekarang ni kalau tuan-tuan tengok ikut hasil daripada foundation asas yang dibina di Cikgu Hasan, inilah sekarang jadi ikut. Sebelum ikut tuan-tuan kalau sekarang ni kita dapat projek baru, bangunan baru sana, itu sekolah lain. Dan berikut jadi projek anak angkat IMS 5 tahun, projek sekolah STEM. Siapa sangka kan? Siapa sangka sekolah yang di ulu tu, yang orang dulu tidak pandang, hasil daripada kegigihan seorang guru besar yang telah mengubah sekolah itu, menjadikan sekolah itu disambung dengan GB-GB yang lain. Sekolah itu apa? Dan kehebatan itu dibawa dari Cikgu Hasan ke Pengalambai, ke Setia Labuan. Sinilah kemuncaknya. Orang cakap kalau kita mau berakhir berundur ni, bela berundur dengan baik kan. Dan Cikgu Hasan track record memang bagus. Dan kita lihat di penghujungnya memang lawak. 2019 SK Labuan melonjak, meletup resultnya. Kenapa? Sebab kepala yang bagus, urusan yang hebat, dengan sokongan guru-guru, komitmen guru-guru, dengan sokongan PBG. Ini pun kita dinafikan. Kekuatan sekolah juga adalah sebenarnya PBG. Kalau PBG tidak sokong kita, macam hebat pun, macam gas sekolah itu pun tidak ke mana kita. Kan? Saya ada pengalaman, kita lihat pengalaman sekolah-sekolah kan. Kadang-kadang kita tengok sekolah, GB okey, guru okey. Tapi kenapa tidak setandingnya sekolah yang lain? Rupanya kuncinya adalah resepinya dia letak tentang PABG dan orang kampung masyarakat di sekeliling. Macam mana PABG itu membentuk menyokong itu. Cikgu Hasan ambil itu. Sebab saya nampak hari itu macam mana proaktif Cikgu Hasan dengan masyarakat. Bila ada isu dadah, bila ada isu gula-gula tu kan, ada kan gula-gula dadah itu dijual. GP pertama yang ambil tindakan proaktif adalah Cikgu Hasan. Apa yang dibuat adalah Cikgu Hasan panggil semua guru, PBG, ketua kampung, masyarakat di sini membincangkan apa yang perlu dibuat, apa cara kita berbenteras sekarang ini. Kegerai-gerai tengok ada kejadian sebenarnya. Itu sebenarnya kalau ikut betul, kalau GB yang biasa-biasa saja, biasalah tunggu saya bahkan. Apa yang saya libat, saya jaga kawasan sekolah saya dapat kawasan ini, keliling pagar saja. Yang lain itu pandailah. Tetapi Cikgu Hasan berpikiran jauh. Dia berpikiran jauh. Dia tidak fikir pasal itu, saya lingkungan pagar. Dia fikir bahawa SK Labuan ini adalah sekolah yang akan membentuk masyarakat S8 di kampung Labuan. So kecemerlangan Labuan bergantung sama sini SK ini. So itu berpikiran GB yang hebat. Itu yang saya nampaklah di SK proaktif Cikgu Hasan. Satu lagi tuan-tuan yang saya lihat kepada Cikgu Hasan adalah bila ada mesyuarat, suka bertanya soalan. Soalannya sebenarnya saya tunggu-tunggu. Apa dalam meeting di Umpan saya memang menunggu soalan Cikgu Hasan. Soalan Cikgu Hasan ini dia orang soalan yang orang bilang ada kelas. Bukan soalan-soalan orang yang lain kalau tanya soalan, dia tanya soalan untuk menjawab sendiri, bukan. Ini tidak. Soalan yang membuat kita membuatkan kita berfikir, membuat kita terbuka fikiran dan menjadikan orang yang berfikir. Itu soalan yang begitu yang kita dengar. Dan idea yang diberikan Cikgu Hasan pun dalam masyarakat jarang cakap, tapi idea bagi tahu. Bukan sekadar emosi, bukan sekadar bagi emosi sekadar cakap, tidak. Ada orang dalam masyarakat bercakap kerana mau bercakap, kerana supaya orang kenal. Ini saya tahu. Kenapa dia suka bercakap, tapi isi dia bukan begitu. Cikgu Hasan itu idea dia memang hebat. Jadi menang betul lah kalau saya dalam sekolah tengok, observe, dan itulah saya belajar juga. Kan, saya belajar dari Cikgu Hasan. Sebenarnya bila kita ke sekolah-sekolah kita nampak kehebatan GB macam gini,
kita banyak belajar, kita ambil iktibar daripada apa yang dibuat oleh GB ini yang membantu memajukan sekolah. Macam mana perubahan itu dibuat dengan baik. Perubahan banyak boleh kita buat, banyak cara kita boleh buat. Buat drastik boleh, buat macam komunis pun boleh, buat macam-macam cara kan. Asal mencapai matlamat. Ada orang fikir asal matlamat boleh, tapi saya dapat juga asal tidak. Dia mencapai matlamat tapi cara yang berhikmah, yang terbaik untuk semua. Itu pandangan saya cikgu. Selama bagaimana Cikgu Hasan. Jadi sekali ini tahniah Cikgu Hasan. Saya nampak kalau kita tengoklah kan penampilan. Nah, ini belum itu baru jawab ni. Kalau tengok penampilan antara semua GB kita buat, Cikgu Hasan yang paling smart lah. Bagaimana pun cikgu, penampilan tetap dijaga. Itu kualitinya. Kualitinya adalah pada luar dan dalam. Penampilan dijaga, perwatakan diperkasa, kan, kepribadian dianggunkan. Itulah kita mau. Jadi memanglah kita pakai kepribadian smart, perwatakan smart, penampilan okey. Itu yang kita dapat. Dan sinek sama sedikit lah kan. Memang handsome lagi lah, masih sihat. Tapi itu full stop lah. Kalau tambah tu kan itu kita tahu lah. Kalau tambahan terjemahan lain itu fikir sendirilah. Tapi alhamdulillah orang selalu, saya pun kadang-kadang kita envy orang kan, terasa cemburu bila lihat di akhir persaraan nampak sehat, nampak lagi masih bertenaga kan. Dan kita fikir macam apa yang dia buat. Kita fikir adakah saya nanti begitu juga nanti, saya ada 10 tahun lagi. Adakah 10 tahun nanti saya akan begitu juga masih sehat, masih gagah lagi, masih segak. Dan itulah kita panggil persaraan bergaya. Bersara bergaya. Bergaya bermaksud sehat, segak, cemerlang, gembira, tenang, disanjungi, dikasihi. Jadi sekali pesan tahniah, semua banyak-banyak atas kesilapan kesalahan saya dan rekan saya di PPD. Semoga Cikgu Hasan selepas ini diberkati Allah, keluarganya, dan selesai hidup dengan tenang, aman, dan diberikan kesehatan yang baik. Bapak Cikgu Hasan, saya berhubung dengan Cikgu. Walaupun perkhidmatan berakhir bukan maksudnya kita berhubungan putus hubungan, tapi kita selesai. Mungkin saya akan berhubungan Cikgu Hasan. Sebab saya ide-ide masih ada keperluan untuk mendapat ide-ide Cikgu Hasan. Walaupun sudah besar, bila jadi pihak luar, pihak ketiga, orang luar, mungkin dia boleh nampak lagi apa yang keperluan kita untuk perbaiki pendidikan yang kita buat ni. Cikgu Hasan lewat mengikuti nanti. Jadi sekali lagi terima kasih. Selamat tahniah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video sanjungan budi lambayan kasih khas Tuan Pembesar Tuan Hasan Belia. Dipersilakan untuk memotong kainnya ya, potong bunganya. Betul. Oke, kejutan berikan surprise, tepukan. Majelis Sanjungan Budi Lambayan Kasih. Inilah kenangan sebagai seorang pendidik, sebagai seorang GB daripada tahun 1983 hingga tahun ini 2021. Oke. Makasih kepada Tuan Pegawai Pendidikan, Pak Sudi mengucap dan juga penyempurnaan Majelis Sanjungan Budi Lambayan Kasih khas untuk Pembesar Tuan Hasan Belia, Pembesar Sekolah Kebangsaan Lampung. Baiklah, kita tarik nafas dulu. Timbalan pegawai pendidikan daerah, Tuan Makilu yang sudah hadir hari ini. Kenapa saya katakan sedemikian? Seperti mana yang telah diwariskan oleh Tuan PPD tadi, kamilah
Sayalah bersama dengan Tuan Mekun yang telah menghidupkan semula SK Ulu Kukut yang hampir-hampir ditutup ya Tuan pada tahun 2005. Saya tidak dapat melupakan segalanya itu, karena di dalam jantung dan nadi saya itulah semangat yang saya tanam sampai bila-bila. Terima kasih Tuan Mekun. Kemudian sahabat paling rapat di luar gelanggang, tapi musuh di dalam gelanggang. Tuan Haji Ruslan. Wow, sahabat saya yang paling akrab, memberi ide yang bernas dalam membangunkan SK Labuan dan prestasi Labuan. Terima kasih Tuan Haji Ruslan. Kemudian saya tidak lupakan sahabat saya yang paling rapat, akrab, satu hati, satu jiwa, satu haluan, satu halatuju, Encik Allah Masri. Kami bersama dalam senang dan susah, gembira dan duka apabila menguruskan sekolah yang banyak sangat harus diselesaikan secara yang terbaik. Terima kasih. Dan nama sama jawatan lain Tuan Gubernur Hasan, satu-satunya pegawai perhubungan PRM yang sangat banyak membantu pihak sekolah dalam hal-hal yang berkaitan dengan faktor persekitaran. Terima kasih kerana sudi hadir pada petang ini. Sangat saya tidak lupakan tulang belakang utama saya dalam menguruskan pentadbiran sekolah, Encik Masal Abdul Rahman, penolong kanan pentadbiran, Puan Zaitun, penolong kanan HEM, dan Encik Usri Sidi. Siapalah saya sebenarnya Tuan PPD kalau mereka ini tidak ada. Susah mau digembarkan secara hati nurani dan dilapaskan secara hati ini. Mereka adalah tulang belakang yang sangat utama. Saya melihat ini Tuan PPD apabila saya bercuti selama dekat 2 bulan. Sebenarnya itu benda yang saya rancang ya Tuan PPD. Karena saya melihat apabila berlaku satu peralihan kuasa itu, janganlah kita buat kejutan kepada penolong-penolong kanan. Mereka akan jadi terpinga-pinga, tercari-cari di mana sebenarnya Allah tujuan kita nak buat. Saya perhatikan dari semasa ke semasa mereka bertiga melalui WhatsApp. Selepas saja saya sembahyang subuh, yang pertama saya sekali lihat adalah WhatsApp gemilang. Macam mana mereka menyusun atur sekolah. Alhamdulillah, ya Allah, Tuhan saja yang mengetahui segala-galanya. Rupanya apa yang kami telah duduk semeja, yang telah kami lalui, mereka telah buat dengan sebaik yang mungkin. Berikan tepukan kepada penolong-penolong kami. Sekolah tidak akan cemerlang dan berjaya seperti mana yang Tuan PPD cakap tadi itu. Tetapi guru-guru adalah tulang belakang utama dalam mencari prestasi sekolah. Dalam hal yang sedemikian, saya terus terang ya Tuan PPD, apabila saya masuk pada bulan Jun 2014, saya mendengar cerita di luar ini sangat hebat tentang SK Labuan. Saya rasa takut juga mula-mula masuk, tetapi saya berpegang pada konsep bahawasanya apabila kualiti itu ada, prestasi itu ada, tidak mungkin dia akan terkubur begitu saja. Saya turun ke gelanggang melihat satu persatu. Masya Allah, rupa-rupanya guru-guru Labuan ini lebih 90% yang berprestasi tinggi. Kenapa Tuan PPD, Tuan Ruslan dan Tuan Mekido? Karena saya tidak ada bahan rujukan seperti mana di Ulu Kukut dan juga di Pangkalan Ambai. Dari itu saya berazam, saya telah membuat rekod prestasi mereka ini selama 3 tahun dalam penilaian pendidikan PBPP. Ada di pejabat saya sekarang. Saya masukkan di dalam itu penilaian 2018, 2019, 2020 untuk membolehkan bahawa guru besar yang akan
kalau datang ke sini melihat gimana sebenarnya kualiti guru ini. Tidak seperti saya terpinga-pinga hingga ke bawah mencari di mana sebenarnya guru-guru ini. Tuh pengalaman-pengalaman yang saya akui, yang saya lalui, yang sangat sukar untuk menentukan di mana kualiti guru ini kalau kita hanya duduk di bilik. Seperti mana saya sangat pada Tuan PPD ini, saya nak bercakap panjang pada petang ni. Apabila Tuan PPD buat satu mukadimah, Tuan, saya catat tu satu-satu. Rupa-rupanya dalam sembang dan santai Tuan PPD itu adalah ilmu pengurusan. Nampak dia santai, tegas, tetapi dia adalah ilmu-ilmu pengurusan di dalam kita mengurus menjadi seorang pentadbir. Terima kasih Tuan PPD. Alhamdulillah. Siapa cakap saya tidak pernah ditegur PPD? Ya Tuan. Wow. Saya pernah ditegur oleh PPD secara direct dengan hati yang ikhlas, teguran-teguran yang membina yang telah dibuat oleh PPD. Tetapi sebenarnya itu adalah ilmu. Kita kena belajar daripada bawah apabila kita mengurus sesuatu organisasi. Jangan kita main lantak paku saja. Akibatnya staf akan jadi stres. Saya akui kepada pendudukan dan guru-guru di sekolah ini, setiap pagi saya akan menunggu di pintu pagar. Tepat 7.25 saya akan garis. Hari Sabtu saya akan datang menandatangani rekod mengajar. Ada guru yang stres juga, saya mohon maaf cikgu-cikgu sekalian. Tetapi itu adalah bidang bisnis kita yang paling utama. Mana mungkin kita melaksanakan tugasan kita dengan terbaik apabila kita tidak bersiap sedia. Skenario yang akan kita hadapi di dalam bilik darjah 1000 macam skenario. Karena anak-anak kalau 40 orang di dalam bilik darjah, 40 dia punya environment akan berbeza. Jadi apabila kita bersiap sedia, dengan mudah kita menelusuri satu persatu, lebih-lebih sekarang dalam PDPR. Saya mohon maaf kepada guru-guru sekalian, ada yang tersentuh dan kecil hati dengan cara yang saya buat itu. Saya memantau setiap 1 jam, saya memantau setiap jam. Yang sangat saya jaga pada terus terang di depan pada tepat pada pukul 7.25 pagi dan pukul 10.15 pagi. Kenapa saya berkata sedemikian? Itulah masa-masa senang yang sangat kita terlalu lalai di situ. Karena banyak seleko-seleko yang harus kita lalui. Tetapi alhamdulillah pada tahun pertama guru-guru agak rasa stres juga lah. Tetapi pada tahun kedua, ketiga, keempat guru-guru telah dapat mengikuti itu. Dan saya nampak guru-guru agak selesa dengan pergerakan dia. Dan terbukti pada tahun 2019 kita telah mencapai kejayaan itu. Berikan tepukan untuk DSD kepada guru-guru sekalian. Anda adalah jantung dan hati saya di dalam menguruskan pentadbiran. Mana mungkin. Janganlah saya nak mencari gelema sebagai seorang guru besar yang cemerlang dan berjaya kalau organisasi kita tidak dapat baik. Ya Tuan PPD ya. Dan saya sangat kagum dengan Tuan PPD. Sekali lagi, macam mana Tuan PPD sangat komited tentang kerja, berwawasan, cepat, proaktif, mengantar sebarang maklumat. Dan siapa cakap saya tak pernah dipantau pada pukul 6.30 pagi Tuan PPD. Saya terkejut Tuan PPD berada di belakang sana. Terima kasih Tuan. Saya ucapkan terima kasih kepada Tuan PPD. Sekurang-kurangnya Tuan PPD telah melihat apa yang saya buat selama ini. Sedih juga tidak nak meninggalkan keadaan pendidikan ini karena jiwa saya sudah di situ. Tapi apakan daya, kata WDP tadi, dah begitulah yang bermula pasti berakhir. Apapun dalam jiwa dan denyut nadi saya, jiwa pendidik saya tetap ada. Dan saya terus terang di depan staf saya yang sangat saya sayangi ini. Di Labuan ini saya tidak akan tinggalkan begitu saja ya WDP. Kalau ada
ada program-program, jemputlah saya akan duduk bersama tuan-tuan dan puan-puan. Manalah tahu pada satu ketika itu saya boleh memberi idea kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada guru-guru sekalian dan penolong-penolong kanan serta EKP dan EKS. Anda adalah terbaik. Untuk maklumat Tuan BPD, EKS pembersihan keselamatan itu ya Allah, mereka ini sangat terbaik bagi saya. Guru besar akan masuk yang baru. Saya mohon sambutlah guru besar itu dengan senyuman, dengan kemesraan, dengan keyakinan. Ya, memang betul setiap GB ini memang ada approach-nya yang berlainan. Tetapi kalau cikgu di jalan yang betul bekerja, insya Allah kerja akan terbaik. Apapun Tuan PPD, Tuan Mikilo, Tuan Haji Ruslan, Tuan Awang dan Tuan Hasan, laut mana tidak bergelora, bumi mana tidak ditimpa hujan. Saya manusia biasa saja. Saya pasti melakukan kesilapan-kesilapan yang lampau. Terutama sekali, saya ingat satu, apabila perhimpunan, selalu saya sebut-sebut Cikgu Rusia, Cikgu Salma, tengok, I think dia sudah boleh menjadi guru besar. Tapi itulah style saya, Tuan BPD. Itulah cara saya untuk memberi penegasan bahawasanya biarlah kerja itu kita buat betul-betul. Jangan alang-alang. Seperti Tuan Pengusi cakap tadi, saya selalu menggunakan perkataan kerongkoi itu. Sampai sekarang, sampai budak pun tahu itu. GB cakap kerja bagus-bagus, jangan kerongkoi. Kerongkoi maksudnya asal ada. Saya tidak jadi itu, saya akan tegur. Jadi saya mohon maaf kepada guru-guru kalau ada terkecil hati. Maafkan saya karena hidup ini hanya sementara saja. Akhir kata, saya bawa pantun ini, pantun lama, tapi bagi saya penting. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di atas peti. Kalau ada kata-kata GB yang salah, jangan simpan di dalam hati. Satu lagi, kalau ada sumur di ladang, boleh GB menumpang mandi. Insya Allah, kalau ada umur panjang, tidak boleh santai-santai. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Teruskan dalam meniti perjuangan ini hingga ke mercu kejayaan. Sekian, terima kasih. Di tepi jalan sana mencecah rahasia. Siapa yang buat? Tuan Hasan Biliar, Guru Besar Gumelang. Tepuk tangan sekali. 7.000. Allah, maaf pecah sudah. Tapi tidak apa. Oke. Yang ketiga, bagaimana prestasi lonjakan kelulusan UPSR yang telah dikatakan oleh Tuan PPD tadi melompat tinggi daripada, kalau saya tidak silap, 45 poin berapa sana tu, sehingga dia menjadi 75.600 2019. Itulah di antara kerja-kerja besar yang telah dilaksanakan oleh Guru Besar Misali ini. Yang lainnya kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang telah beliau lakukan hanya Allah yang mengetahuinya. Baiklah, terima kasih tahniah kepada Tuan Besar kerana dalam ucapan itu bagi pihak skill mengucapkan terima kasih di atas apa juga perkhidmatan yang GB telah buat untuk skill ini. Sesungguhnya untuk anak bangsa itu yang paling penting. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada pantun pula GB, belum saya terlupa. Kenapa saya pakai ketajak itu? Ini sebabnya. Saya terlupa pantunnya, saya pantunkan dulu. Sultan Mahmud Shah, itulah gelarannya, memerintah negeri penuh daulat. Menjadi guru besar, tersohor namanya, diberi nama Hasan bin Liar. Bila bukan cantik acur, subuh-subuh saya buat. Oke. Nah itulah, sekali lagi dari pihak majlis ucap terima kasih dan tahniah kepada Tuan Hasan berusaha
Dan kasih ini pastinya tetap gugur, terpahat dalam hingatan yang teguh, terbit dari ikatan ukhuwah yang ampuh. Setiap budi semarak kasih untuk mutual insan terpilih. Pergi mutuan bukan tersisi, budi mutuan di hati kami memberi. Setiap budi semarak kasih, Tuhan berangkat kami coba untuk tidak bersedih. Semoga maju jaya dan selamat bersama Cikgu Hasan Binda. Terima kasih. Cikgu Julai. Cikgu Julai apa itu? Seterusnya dipersilakan Cikgu Hajar Rasmul. Apapun yang akan dia lakukan untuk memenuhi kebutuhan guru-gurunya. Seterusnya persilakan Cikgu Hasna. Dan dipersilakan
Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tenang mendengar suara indah menyapa. Geloranya hati ini tak kusangka. Rasa ini tak tertahan. Hati ini selalu untukmu. Terimalah lagu ini dari orang biasa, tapi cintaku padamu luar biasa. Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Yang ku punya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Hari-hari berganti, kini cinta pun hadir. Dan kasih ini pastinya